Okey, so saya terus masuk kepada soalan nombor empat eh. Okey, nombor empat, nombor lima lah hari ni eh, nombor lima. So tolong ya buat yang apa yang pasir semua kena buat lah. Sebab kita dah week 3, so nanti dalam week 7 ke rasanya ada assignment apa semua. Tahu memang busy sekarang ni, busy sebab muat kan. Okey, tak apa, nanti lepas dah habis muat tu tolong buat eh. Sebab next week saya nak check. Saya tengok ada tadi yang tak siap lagi hantar chapter 1 punya. So tolong hantar semua tu. Kena buat. Awak kena buat. Siapa nak buat? Kalau bukan awak yang kena buat. Okay, tengok kepada question number 5. A fully charged capacitor. So dia bagi C, 12 microfarad. And 6 milli coulomb. So dia bagi Q. So if you can look at the unit eh. Kalau capacitor unit dia farad, coulomb unit dia adalah charge adalah coulombs. The capacitor has been discharged. So we are talking about discharge lah. Through the resistor, they give you resistance 100 ohms. Determine potential difference. So they ask you to find V. Okay, so we have C, Q, R. They ask you to find V. So if you look at the least formula, least constant given. So the question chapter 2 start from here sampai here. This is whole adalah chapter 2. Okay, so we want to find V. So the only formula that have V is 11 and 12. We don't need to find energy. So we use 11 lah. C equals to Q over V. So we use formula number 5A, C equals to Q over V. So C is given, so 12 times 10 negative 6, Q we already have 6 times 10 negative 3, so we can determine V. So you tekan calculator, 6 power of negative 3. Negative 3 divided by 12 power of negative 6, so you get 500 volt. So settle number E. Number B, they ask you to find time constant. The symbol of time constant is tau. So you kena cari tau lah. So kalau you tengok balik kepada list formula tadi, so tau tak ada. Langsung tak ada. Ini bukan tau ya, ini time. Ini time. Ini pun time. Dia salah simbol tu, time. Ini pun ada pula. Okay. Ini adalah T, time. Time. Bukan tau. So kalau tengok sini tak ada tau. So tau you kena hafal lah. Tau equals to RC. So tolong hafal yang ini eh. Tau equals to RC. So formula number B kita guna tau equals to RC. R we already have 100. C is 12 times 10 negative 6. So you will get 12 times 10 negative 6 times 100 is 1.2 times 10 negative 3. Tau is a time. Time you need the second. So you need the teruslah second. Jangan confuse yang tu. Alright, question number BC. They ask you to find time taken. So time lah T when just 20% charge. Charge is Q lah left in the capacitor. So if you look at back at your formula, we need to find time. So the only formula have time is 13 and 14. So we want to use 13 or 14, we have to look at what the situation is. So since your question asks about discharging, so we use formula number 13. 13 or for discharging. Kalau ada satu ni, ini untuk charging. So saya akan guna question number 13. So question number 13, dia punya formula Q equals to Q naught exponent negative T over RC. Okay, saya tak ada Q. Saya nak cari T. T is my subject lah. Saya nak cari RC. Yeah, this is your RC. You dah ada the RC. So how to find Q? Dia kata Q, the time taken is just 20% charge left. So this is your Q final lah. So your Q final adalah 20% daripada original. So Q naught exponent T, you want to find RC, we already have. So ini formula yang you akan guna.
Kenapa cikgu letak 20%? Sebab dia bagi tahu 20% left. Left, left tinggal lah. Kalau dia kata 20% reduce by, so maksudnya kat sini you akan letak 80%. Sebab rasa-rasa ada soalan pasir yang dia kat sini you kena tolak. So you have to read the question carefully lah, dia tulis apa. Yang tinggal ke atau yang kurang sebanyak. Okay, apa yang boleh cancel? Q0, Q0. Kenapa Q0, Q0 boleh cancel? Sebab dia adalah darab, hasil darab. So dua-dua ni adalah hasil darab. So that's why kita boleh cancelkan Q0 tu. So 20% ni boleh bahagi 100, exponential negative t, you nak cari 1.2 times 10 negative 3. So yang ini you akan dapat 0.2. So nak hapuskan ni, you ln both side. So you ln both side. So bila kita ln both side, what happen? Ln e akan jadi 1, so yang ini kita bawa ke depan. So you akan dapat ln 0.2 negative t, 1.2 times 10 negative 3. Ini adalah matematik eh. Okay, lepas tu you bawa ini naik atas, so you akan dapat ln 2 darab, ln 2 darab 1.2 power of negative 3 ln 0.2 darab 1.2 power of negative 3. So I will get negative 1.93 power of negative 3 equals to t. So cancel, cancel. So my t is 1.93 times 10 power of negative 3 second. Okay, boleh tak yang ini? Boleh, cikgu. Faham tak yang maksud ini? 20% ni. So 20% ni adalah Q final. Maksudnya original dia tak semestinya 100. Kita tak tahu. That's why kita letak Q0. We don't know the original. So that's why saya letak Q0. So dia jatuh, dia tinggal 20% dari original. Maksudnya kalau Q0 awak ni 5. So 20% daripada 5, so tinggal 1 lah. So 1 sini 5. Itu maksud dia. Tapi kalau kat sini kita buat Q0, Q0 boleh cancel lah sebab dia adalah darab, hasil darab. You tak perlu letak dia punya apa ni, tak perlu letak nilai, so you boleh cancel kan. Okay eh, ini matematik tau sebenarnya ni. Alright, so settle number 5. Okay, kita masuk kepada soalan number 6. Boleh tak ni? Semua dah ada ke ni? Diam lah. Siapa yang tak ada? Imran. Patutlah Imran. Tak ada Imran. Imran mana Imran? Nurin. Saya rasa Nurin ni, satu Nurin tak ada. Satu lagi Nurin pun tak ada. Jadi ghost ni kenapa ni? Imran mana Imran? Tak tahu eh. Okay, number 6 kita kena sketch. Okay, sketch graph untuk charging. Satu lagi adalah discharging. Okay. So, dia suruh lukis graph I lawan T. So, you akan buat graph I, make sure ada unit. Ampere T second. Blok ni. Okay. Alright, so kita nak buat, ingat charging, dia memang kata I against T for charging and discharging process of capacitor. But this ampere ni duduk dekat resistor, so dia punya current always going down. 10 to 0 lah, dia gelongsor. So this label I naught. So bila dia turun, ini akan jadi 0.37 I naught. So ini adalah tau. So kena label eh. Ini kena label. Tau ni you kena label. Kalau discharging, dia opposite. So ini I against T second. So dia akan decreasing jugalah. So this one negative I naught. This one you level 0.37 daripada I naught. So ini you punya tau.
So lukisan kena tahu because kita ada empat sketch of diagram. Okay, boleh. Boleh cikgu. Okay, A dengan B settle. Number 7. The capacitance of capacitor, empty capacitor dia bagi C, 12 microfarad. Okay. The capacitor is then connected to 12 volt battery, so kita ada V. With the capacitor connected to a battery, a slam of dielectric, so maksudnya dia masih lagi connected dengan battery eh. Bila connected dengan battery, ingat pak, kita punya supplier adalah sama. Kita punya battery ada, so supplier kita tolong, dia ada backup system. So V dia adalah constant. Okay, as a result, 2.6 times 10 power negative 5 coulomb additional charge. So ini adalah additional charge. Ini bukan Q final, ini Q add. Ini yang additional. Charge flow from one plate through the battery and on another plate. Calculate dielectric constant. So ini adalah case you letak dielectric. So bila you letak dielectric, automatically what the function you letak dielectric untuk increasekan capacitance. Okay, you increasekan capacitance tapi dengan because you letak battery, so V you constant. You ingat tak kalau ini adalah you punya capacitance, you connected dengan battery. So you letak dielectric. So electric phase supposedly decreasing sebab molecule been oriented. Tetapi sebab you ada power supply, you ada backup plan, you ada backup ni, orang yang membackupkan you. Ha, so saya bayangkan ni awak punya peti ais. Peti ais awak ni ada 10 susu. Ada 10 farm fresh dalam ni. Okey, lepas tu awak ambil tapi supplier awak ni bagi, so sentiasa penuh, sentiasa 10. So maksudnya dalam kes ni E you always constant, the electric field always constant sebab dia tak molecule oriented, tak berjaya lah nak reducekan electric field. So guna formula V equals to add. So E constant, D constant, V pun constant lah. So guna formula C equals to Q over V. V constant, C increase sebab bila add dielectric memang function tu increase C, so Q akan increase. So ini yang you kena tahu lah eh. Yang ini kena tahu. Kalau dia adalah proses without without power supply, so E akan decrease. Itu sama macam dalam nota you. E akan decrease. So bila E decrease, V akan decrease. So bila V decrease, C meningkat dengan syarat Q constant. So the most important thing you know how what is constant, Q atau V. Okay, so dalam case ni saya nak cari ER. Bila saya buka saya punya nyawa, if you look at your nyawa here, the one that we have ER is only on 15 and 17. So kalau saya nak guna 15, ER equals to E over E. No, I don't have E. So what is E? E is permittivity of the electric material. E naught is permittivity of free space. Yang ini ada dekat nyawa atas tu. Dia ada 8.85 ada nilai dia. Yang ini nak cari. Yang ini tak ada. So I cannot use this. I have to use this 17. C equals to ER C naught. So saya guna formula C equals to ER C naught. Apa beza dia cikgu C dengan C naught? C is the new, yang baru. C naught adalah original without dielectric, maksudnya masa dia dalam air atau kat vacuum. Okay. So saya nak cari ER, I make it ER as my subject. So I dapat formula C over C naught. I have C naught. This is C naught ya. 1.2 power of micro power of negative 6 adalah C naught. Kenapa ini C naught cikgu? Sebab ini adalah capacitance of empty capacitor. Ini adalah masa mula-mula tanpa kita letak bateri. So dia boleh simpan 1.2. Okay, bila letak dielectric dia akan lebih lah. Maybe 1.5, maybe 2, maybe 3 dia akan lebih. Sebab apa? Function letak dielectric is to increase the capacitance. So I have C naught but I don't have C. So I need to find C. Okay. Saya buat cara yang senang di mana you terus guna satu lagi formula. C sama dengan apa? Q over V. So kalau C naught, Q naught over V naught.
Okay. Kenapa cikgu guna formula ni? Sebab kita ada perkataan Q ni. So something to do with Q lah, mesti ada berkait dengan Q. Okay, dalam kes ni tadi, apa yang constant? V. V, E, D. So V constant, maksudnya V dengan V naught adalah sama. So saya boleh cancel. So saya akan dapat formula Q over Q naught. Okay, faham tak? Boleh faham tak yang ini? Cikgu, Haa? Screen cikgu slow. Tak lambat bergerak. Lambat bergerak. Apa sekarang ni awak nampak apa? Sekarang ni dah nampak cikgu tulis Q over V over Q not over V not tu dah. Tapi dia lambat. Lambat Datuk tadi balik. Ya cikgu, screen cikgu lambat. Suara dengar pula kan? Suara okey tak sekat tapi screen cikgu je lah dia macam lambat. Yalah, screen dia tak dapat nampak apa-apa. Ah, sekarang tak nampak apa? Saya sini nampak hitam saja. Hitam je. Cikgu saya pun sama. Saya stop. Present beli. Tak nampak apa-apa. Dari tadi, kesian. Ni nampak tak sekarang? Nampak. Siapa yang tak nampak? Nampak tak tadi? Yiheng nampak tak? Nampak tu. Dah nampak dah? Dia sebabkan Dah nampak. Nampak. Okey. Okey, saya ulang baliklah. Sianya yang tak nampak tu. Sebab kalau you tak nampak tu nanti masa record tu pun sebenarnya tak akan nampak. Okey, so saya patah balik. Okey, so ini soalan nombor 7 ni dia bagi tahu dia ada capacitance. So ini adalah C. So sebab unit dia farad kan C. The capacitance is then connected with a 12 volt. So ini adalah V. And then charge up. So maksudnya you ada capacitor, you letak connected dengan bateri, so dia charge up lah. So Q berjalan lah, maksudnya Q berkumpul positif negatif lah tengah berjalan. Okay, with the capacitor connected to a battery, a slam of the electric. Okay, maksudnya so saya letak a slam of the electric. So bila saya letak a slam of the electric, as a result, 2.6 power of negative 5 C of additional charge flow. So this one bukan Q final, ini adalah Q additional. Q added lah, so Q baru yang dapat. Okay, then they ask you to calculate ER. Okay, so ingat balik, ini adalah case still connected with a battery. Bila still connected with a battery, so VU akan jadi constant. Okay, kenapa V jadi constant? Sebab macam saya cakap tu lah, you ada peti air, dalam tu ada 10 biji apple. So maksudnya awak makan-makan-makan pun apple tu masih lagi 10 biji. Dia tak akan berkurang sebab dia ada supplier. Okay, so dalam kes ni E, V equals to ED, V constant, E constant, D pun constant lah because D memang jarak dia constant. E pun akan constant lah. So Q equals to Q over V, V constant, so C adakan increase because C akan increase. So ini benda yang you kena tahu sebelum nak buat lah. Okay, so saya nak cari ER. So saya tengok kat formula, saya ada dua formula ER. 15 dengan 17. So 15 tak boleh guna sebab I don't have permittivity of the electric. So saya akan guna 17, C equals to ER C naught. So saya akan guna formula C equals to ER over C naught. Okay, macam terbalik benda ni formula, macam ni formula tu. C equals to ER C naught. Macam tu. Okay, boleh? Nampak tak? Nampak. Okay. So saya nak cari ER. So I make it ER as my subject, C over C naught.
Okay, sekarang ni saya tak ada C. C ni apa beza C dengan C not? C not is the old one. This one is the new. This one is without you put dielectric, meaning dia duduk dalam air atau dalam vacuum. Without you insert apa-apa. New one is the one that you insert dielectric. Bila you dah add dielectric. Okay. Electric. Okay, so sekarang ni saya dah 1.2 power of negative 6 ni adalah C naught, because this one without insert dielectric. So I have C naught, but I don't have C, so I need to find C. So how to find C? So kalau you nak cari C, banyak kerja sebenarnya. So ada satu lagi cara, because we are dealing with the Q. So saya guna Q over V over Q naught over V naught. Because C equals to Q over V, C naught equals to Q over V. So the one that can cancel is V, because V is constant. We not changing the V. The Q is only increasing. So saya akan dapat formula Q over Q naught. Okay, so Q naught tak tahu. Okay, Q naught tak tahu. Tapi Q baru adalah Q naught plus Q added. So saya dah ada Q added. So the one that I need to find is Q naught. So how to find Q naught? C naught equals to Q naught over V naught. Okay, C naught we already have 1.2 times 10 power of negative 6. Q naught we want to find. V naught we still using the same battery. So your battery is 12 volt. So you using the same battery. So you get the Q naught. So my Q naught is 1.2 power of negative 6 times 12. So I will get 1.44 times 10 negative 5 coulomb. So this is the Q naught. So what I can do, saya tambah je lah 1.44 times 10 power of negative 5 plus Q added 2.6 times 10 power of negative 5 divided by 1.44 times 10 negative 5. So I will get my ER. My ER will be 2.81. No unit. Why no unit? Because coulomb and coulomb. Coulomb cancel, so you have no unit. The ER meaning how many is the dielectric insert. So insert 2.8. Dia akan meningkat sebanyak 2.8 lah. That is dielectric constant. Okay, boleh tak? Boleh cikgu. Ada tak yang guna cara lain? Kau tak buat? Tak buatlah tu. Cikgu, saya buat cari sinu dulu. Awak cari sinu dulu lah, guna formula apa? E not. Macam mana awak cari sinu? Kan kita dapat yang Q lepas tambah tu kan. Q naught tu tambah dengan 2.6 tu. Lepas tu saya cari senior tu guna formula C sama dengan Q over V. V tu kan sama cikgu kan. Ni Q baru lah. Dapatlah kan? C baru. Q added ni lah, maknanya cari Q dulu, lepas tu masuk kat added ni, V ni, so dapat C ni. Boleh juga. Tapi cuba praktis guna cara ni, sebab sebenarnya banyak kan kita akan guna cara ni, cara yang boleh cancel. Senang je, sebenarnya formula dia ER sama dengan C over C naught sama dengan Q over Q naught sama dengan V naught over V. Satu lagi E. E naught over E. Ini adalah formula panjang dia sebenarnya lah. Okey, kenapa dulu dia orang kena hafal ni, tapi kenapa tak buat ni? Sebab dia depend on situation. Kalau you masih on battery, so you tak boleh guna ini dan ini. So dan you hanya boleh guna ini sahaja. Sebab apa? Bila you on battery, V dengan E constant. Mana cikgu dapat formula ni? Sebenarnya senang je. ER sama dengan C over C naught. C sama dengan Q over V. So C dengan Q directly proportional.
Kalau C duduk atas, Q duduk atas lah, Q note di bawah. V terbalik. So kalau C duduk atas, V note yang akan duduk atas. V pula sama dengan add ED ni. So V dengan E adalah directly proportional. So kalau V note duduk atas, E note akan duduk atas. Ha, inilah sebenarnya formula yang awak akan guna sebenarnya. Okay, tetapi depend pada situation. Kalau situation awak battery on, battery tidak remove, you hanya boleh guna formula ini sahaja. Kalau dia case remove battery, remove battery itu yang macam contoh you dekat dalam kuliah, so you tak boleh guna yang inilah sebab Q constant, so you boleh guna ini, ini, ini. Kenapa yang ini sentiasa boleh guna? Sebab memang betul pun at dielectric akan sentiasa increase capacitor. So depend pada soalan. So kalau boleh cuba guna ratio ni, ratio ni. Dia sama macam soalan number, saya terus pergi eh, soalan nombor 10. Okay, eh, ni contoh salah satunya lah. Okay, nombor 10. A capacitor with air. So ini air lah, maknanya ini adalah tak ada apa-apa lah, tak ada, tak ada electric. Charge up with 100. So ini V. And then disconnected to a battery. Maksudnya mula-mula dia connected, lepas tu dia buang battery. A piece of glass is placed between the plate. Okay, a piece of glass tu sebenarnya adalah dielectric. Ini adalah X sebagai dielectric. Sebab dielectric adalah insulator. So contohnya paper, mika, macam tu lah, glass. The voltage across the capacitor drop to. So kita ada dua V. Apa maksudnya? So ini adalah V initial, ini adalah V final. So ini V naught, ini V lah. Ataupun awak nak buat cikgu, saya nak faham, saya faham yang ini adalah madam ni. Ini pula V initial, ini V final. Ah boleh, tak ada masalah. Okay, dia suruh calculate dielectric constant. Again, dia suruh calculate ER. Mesti kita akan guna C over C naught lah. Sebab apa, awak tak boleh guna formula yang ER over E over E naught. Kan kita ada dua formula je, ini dengan yang satu lagi ER, C naught yang ini. Ini hanya boleh guna kalau dia bagi nilai ni, ni tak bagi, so tak boleh buat lah. So you akan guna formula ni. So bila you nak guna formula ni, you tak ada C, you tak ada C naught, you ada V dengan V. Okay, ingat balik yang saya cakap tadi lah, kita ada formula C sama dengan apa? Q over V, Q over V. Okay, kalau C semua ni QV lah, kalau C not, ini not, ini not. So apa yang boleh cancel? Ini adalah disconnected. Disconnected power supply dia hilang. So Q yang constant. So Q constant boleh potong, so awak akan dapat V not over V. Sebab V not ni naik atas, dia terbalik lah. Okay, so V not yang initial lah ni 100. Final you 25. So you akan dapat 4. So kebanyakan bila suruh cari ER ni, kita akan guna yang inilah, formula yang ini. Ni. Okay, boleh tak? Boleh cikgu. Saya masuk, oh tinggal lagi dua soalan lah. Okay, soalan number 8. A fully charged parallel plate capacitor remain connected to a battery. So V constant, VED ni, VED ni constant lah. While you slide a dielectric between the plate, do the following quantity increase, decrease or stay? So awak kena jawab lah. Okay, capacitor. Bila letak dielectric je, mesti dia increase. So jawapan pertama, increase. What happened to the charge? Okay. V equals to ED, semua constant kan? Constant, constant, constant. Okay. C sama dengan Q over V. Letak dielectric mesti nak C naik atas. So V tadi constant. So Q mesti increase. So jawapan dia Q increase. What happen to the potential difference? V akan jadi constant. Hmm.
So kita buat perbandingan, katakanlah yang ini remove battery. Yang ini with battery. Okay. So dua-dua capacitor increase. Kenapa capacitor increase? Because when you add that electric, automatically dia memang nak increase capacitor. Dia tak, dia memang function dia untuk increase capacitor. Tak kisahlah dia mika ke apa ke, sebab dia akan naik kan. Okay, V. Okay, battery. Without battery dengan ada battery. Bila ada battery, V constant. Sebab kita ada power supply. Okay, what happen to... Ni connected kan? Okay. What happen bila you disconnected? V tak akan constant. V akan berkurang. Ha. Kenapa V berkurang? Sebab electric field V equals to ED. D constant. E akan berkurang sebab molecule oriented. So V akan berkurang. Q, what happen to Q? Q akan jadi constant. Sebab C sama dengan Q over V, so Q constant. What happen here? Q akan increase. Ini saya padamlah. So ini dia punya table dia. Dua-dua menaik, cuma satu Q constant, satu V constant. So kalau saya jadi awak, saya hafal battery V constant. So kalau tak ada battery, terbaliklah Q yang akan constant. Okay, boleh? Boleh cikgu. Okay, settle A, B, C. Alright, the last question, number 10. A parallel capacitor have area, so dia bagi area 280 cm², so kena darat 10 negatif 4 lah because cm. As separated by a distance, so dia bagi you D, and the is in vacuum, so tak ada dielectric lah cerita ni. Okay, if the potential difference V is 20.1, is supplied to the capacitor, calculate C and Q, amount of charge lah. So dalam case ni, dia adalah case vacuum, tak ada dielectric. So kalau awak tengok formula balik, okay, kita tengok formula. Okay, kita tengok formula. Okay. Mana formula yang ada hanyalah vacuum? Okay, ini boleh guna. Kita ada formula 11 sebab suruh cari C kan. Okey ni tak adalah, tak ada energi. Ah ini boleh. Okey ini tak boleh lah 17 sebab dia dah ada dielectric, so saya tak boleh gunalah. So sama ada 11 dengan 16. Okey kalau tengok balik soalan, dia ada bagi area, dia ada bagi D, so saya akan guna 16 lah. So saya akan guna question number 16. C naught equals to E naught A over D. Ya, saya boleh guna ni. Kenapa saya boleh guna ni? Sebab saya adalah dalam keadaan vacuum. Ini formula hanya boleh guna kalau vacuum. Kalau ada dielectric tak boleh. Kena guna formula yang C equals to ER C naught. Cari C naught dulu, darat dengan ER. Ini tak boleh lah. Okay, E naught 8.85. Ini ada kat depan, darat 10 negatif 12. Area 280 darat 10 negatif 4. Bahagi distance dia 0.55 times 10 negative 3. So I will get my C naught. So you get 4.51 times 10 power of negative 10. Unit charge farad. Betul tak? Betul. Okay, boleh? Buat tak ni? Dia push test ni. Dia push test.
Boleh tak? Diam dah. Boleh cikgu. Boleh cikgu. Okay. Siapa je yang tak ada ni? Imran. Imran ni mana ni Imran ni? Dari tadi ke tak ada ke apa? Imran. Nah, semua tak kawan Imran. Halo ke? Imran dari tadi tak ada eh? Tunggu buat yang. Jangan mate. Okay, number B. Dia minta charge. Okay, on each plate. Okay, charge memang sebab kenapa ada each plate? Sebab kita ada positif dengan negatif. You cari satu je. Kalau ini 10, ini pun kena 10 lah sebab dia sama eh. So, C equals to Q over V. So, Q sama dengan CV. So, saya ada... Saya ada... Arif, no. Saya ada C. So C 4.51 darab 10 negative 10. V saya adalah 20.1. So I will get my answer is 4.51 negative 10 times 20.1. 9.07 times 10 negative 9 unit charge coulomb. Okay, betul. Okay, boleh? Boleh tak? Boleh cikgu. Boleh cikgu. Ya, bila kenapa ni? Ha. Okay, saya dah siap dah. Okay, so you boleh buatlah, try buat pasir. So pasir saya buat eh, contoh pasir. Kita buat pasir. Okay. Pasir saya tengok soalan dia tak adalah. Okay. Ni tahun lepas punya eh, 2019-2000 ni. Okay. Soalan untuk chapter ni sikit je, 4 markah. So saya tak ada rasa soalan dia susah, soalan dia direct lah. Ha, lepas ni, chapter lepas ni yang kita kena banyak fokus lah, bukan 15 markah. Okey, tengok kepada soalan ni. Ini 2019-2020. Ada dekat buku tutorial you kat belakang sekali lah. Okey, ini A, ini B. Dia salah tulis. Okey, the figure 2A show how charge Q on a capacitor P change with time. So, ini figure A ni adalah nak tunjukkan charge berubah mengikut time untuk capacitor P. Dia kata, ni capacitor P punya lah. When is charged through 20 ohm, so dia bagi resistor. Determine capacitance of capacitor P, so they ask you to find C. Okay, so bila awak tengok ini, ini adalah graf charging. Ini adalah graf charging. So kalau kita buka formula, mana formula charging? Formula charging yang saya akan guna, dia tak akan bagi tahu you ni charging, ni discharging. So you kena hafal. Ini bukan charging. Charging dia ada satu. So tolong ingat, charging dia ada one ni, one. Ini adalah charge. Charge kan tambah, bertambah. So ingat satu. So saya akan guna formula charging. Eh, saya nak guna formula charging. Okay, katalah saya keluarkan formula charging. Tak guna pun. Okay, Q1 minus E negative T. Negative T over RC. Okay. So, saya nak cari C kan? Okay, katakanlah Q. Mana Q? Mana ada Q ni? Q ni. Lepas tu cancelkan ni. Lepas tu T, R, C. Ah, boleh juga awak nak guna tu. Tapi ini wasting time sebenarnya. Okay, formula satu lagi. Ah, formula yang you kena hafal. Ini formula ni. Tau equals to RC. Okay, kalau saya jadi awak, saya akan guna formula tu. Nak guna ni pun boleh. Tapi wasting time tu sebenarnya. So awak guna tau equals to RC. Okay, dekat mana berlakunya time constant? Ha, dia saja je bagi you dua nilai. Dia nak suruh you pilih. Ingat kalau proses meningkat, dia adalah terbalik dengan 37.
100 tolak 37 jadi 63. So saya pilih 80. So time yang saya akan pilih 80 darab 10 negatif 6 sebab dia micro. Sama dengan R dia bagi 20. So saya terus dapat C. So 80 eksponen negatif 6 bahagi 20. So C saya 4 darab 10 negatif 6 farad. So formula ni tak ada tau. So tolong hafal ya formula ni. Okay, kalau awak nak guna ni, boleh awak masukkan 0.37 Q0, cancel. 1 minus E negative T, T ada, you masukkan 37 darab 10 negatif 6. R pun ada, C pun ada. Saya rasa dapat jawapan yang sama. Cuba kita try. 0.37 Q0, 1 minus E. Berapa? 37 eh? 37. So negative 37 darab 10 negatif 6, R is 20C. Okay, macam mana nak buat ni? Q0 boleh cancel kan, dia bawa pergi sana. So 0.37 1 minus E negative 37 times 10 negative 6 20C. So ini bawa ke sana, ini bawa ke sini. E negative 37 darab 10 negatif 6 20C sama dengan 1 minus 0.37 dapat 0.36 lah, 0.63 ln both side. So ni habis. So ini akan dapat negative 37 times 10 negative 6 20C. So ln answer. So dapat, ni biar dulu lah sebab yang ni banyak nilai. Okay, ni bawa naik atas, ini bawa ke bawah. So negative 37 power of negative 6 divided by answer. And then divided by 20. Yes, saya dapat jawapan yang sama. 4 darab 10, negatif 6, farad. Panjanglah, wasting time. Buat markah 2 je. Okay, Imran sukalah ni. Dia sukalah benda yang tak laju. Ada, tak ada lagi si Imran ni. Atif, Imran gimana? Tahu? Saya tak tahu, cikgu. Saya blok lain. Haa. Imran dengan siapa tak ada ni? Nurin. Dah baik tak ada itu lagi. Saya rasa Nurin ni ke Nurin satu. Saya pasal ada dua Nurin. Saya confused antara dua-dua Nurin ni. Kelas awak ni, Nurin ni memang rasa-rasa tak ada ke apa ni? Ke saya baru perasan dia tak ada? Sebelum ni dia ada tak? Tak perasan. Okey, Jumwe. Jumwe, you kat mana lagi? Dekat rumah pengarah? Ya, cikgu. Okey pula dah. Okey pula punya. Tak okey punya... lagi. Apa yang tak okey? You tak okey? You tak okey ke line tak okey? Tak boleh fokus tadi. Tak boleh fokus tadi. Semua tak okey. Line pun tak okey. Line pun tak okey. Sabarlah, Jumwe. Bila you boleh keluar ni? Jumwe? Bila you boleh get out daripada tu? Ahad. Ahad akan ni. Balik bilik. Balik bilik, ya. Ahad baru balik bilik lah. Ramai ke yang duduk dekat dalam tu? 13 orang. Oh, 13 orang. Semua akan Ahad ni lah balik? Ya, semua balik Ahad. Okay. Okay lah, sabarlah Jumwe lagi Ahad. Tak apa, Chinese New Year je boleh sambung dengan kawan. Sambut dengan cikgu. Sambut dengan saya. Okay, saya pun kena datang nanti. Okay. So, apa ni? Tu soalan nombor ni kan? Tak habis lagi ni. Ni, soalan number B. Capacitance P is arranged and shown in figure 12.B. Barulah tengok yang ni. Ini baru dia pergi ke sini. Determine the C effective. So you dah dapat C kan? So you kena cari C effective lah.
So macam mana nak settlekan ni, selesaikan yang ni dulu. Okay, guna kata lain. Saya selesaikan yang ni dulu. Ini adalah series. Okay, number A, ini number B. So saya buat dulu, saya lukis balik. Saya lukislah balik. Okay, saya lukis. So sini P, CP. Yang ini 3, yang ini 5, yang ini 2. So saya bulatkan ni. So yang ini saya buatkan dia adalah series. Sebab dia kaki dia semua tak ada junction. Jangan tengok yang ni, kaki ni bertemu CP. Kita tak nak CP. So series 1 over lah. So saya labelkan dia CA. 1 over CA equals to 1 over 2 plus 1 over 5 plus 1 over 3. So unit kena ada ya, microfarad letak bawah. Kalau nak letak atas boleh letak negative 1. So saya terus cari CA. So berapa CA saya dapat? 1 over 2 plus 1 over 5 plus 1 over 3. 1 divided by answer. So I will get 30 over 31 microfarad. If not your final answer, kalau soal jawapan ini kalau dia bukan jawapan akhir, please put in fraction. Jangan buat dua decimal place sebab nanti jawapan you akan lain. Okay. So settle ni kita gabungkan, masukkan satu. So ini CP, ini CA. So ini akan jadi parallel. So tambah je lah. So C effective sama dengan CP tambah CA. So CP tadi 4 times 10 negative 6 plus 30 over 31 times 10 negative 6. Okay, so plus 4 je lah. So dapat jawapan 4.97 times 10 negative 6 farad. So that is your answer. So 4 markah. So ini adalah contoh soalan last year. So soalan dia tanya si efektif, tanya ni. Cuma kalau you salah ni habislah sini. So yang ini soalan last year tau. Kalau 2018, soalan dia lagi senang saya tengok. 2018. Okay, tadi saya buat dengan P1. P1 kan, P2. Ni suruh 2018 lah. Okay. So dia kata figure to show three capacitance C1, C2, C3, 12. So dia beritahu semua ni 12. Connected between point A and B. Calculate C effective. Tiga markah. Senang. So you buat ni dulu. Ini adalah bentuk apa? Parallel. Parallel tambah. Tambah je. 12 plus 12. So you get 24. Saya labelkan ini CA. Okay, lepas tu saya dapat CA dengan C1. Saya cancelkan satu, so saya dapatkan CA lah. So CA dengan C1 series, so 1 over, so jawapan you 8 microfarad. So 3 markah. Senang je. Okay, 3 markah. Soalan number B. If the potential difference is 9 volt, so 9 volt, calculate energy store. So you kena cari U. So U sama dengan half CV squared. Kenapa saya guna half CV squared? C we have, V is already given. So make sure squared ramai. Tadi saya pun terlupa squared. So you akan dapat jawapan lah 3.24 power of negative 4 joule. Okay, itu adalah soalan yang dekat belakang lah. Yang dua tau, 2018, 2019 adalah follow you punya exam yang sekarang ni lah, 4 markah. Yang sebelum tu banyak markah dia. So saya rasa soalan dia direct lah. Mesti akan ada soalan suruh cari C efektif. Mungkin saya ada. C efektif tu dia suruh cari, cuma tak tahulah. Mungkin dia akan suruh cari kali ni. Sebab hari tu sesi lepas dia tanya charging. Mungkin Sam ni dia tanya discharging. Tak tahu. Kita tak tahu. Atau lukis. Boleh, dia can ask you to draw. Okay, boleh tak? Boleh cikgu.
Okay, so apa yang you kena buat, tolonglah buat PSPM ni. Saya tengok PSPM satu pun ada orang yang tak hantar lagi. So you kena buat tau bila masa you nak buat. Saya tak faham lah kalau awak tak buat. Lepas awak ada kat bilik je. Ada 6 orang lagi yang tak siap lagi. Orang, siapa yang 6 orang tu? Ha. Saya juga. Oh, Jumit tak dapat buku lagi eh. Ya, Jumit. Loga, Loga, Imran, Nurin, Atif. Ha. Bayangkan, kalau kelas saya tu Faradila. Faradila tu masuk hospital pun dah boleh buat dah. Ha. Tolonglah, you punya kehidupan tak seteruk orang lain tau. Kena JJ tak JJ? Dia operate kan? Ha. Dia baru tengah exam. Semalam dia exam. Exam, dia tengah exam apa ni? Exam fizik. Dia cakap kat saya keluar soalan chapter 5 pasal tu. Pasal ni, dia tunjuk kat saya mana. Sekejap ya, saya tunjuk kat you soalan dia. Terkejut saya tengok soalan dia. Soalan dia pasal ni, tapi dia kata yang tu je lah yang susah. Dia pasal ni, rasanya ramai yang pernah buat yang ni. Dia nampak ke dia tak nampak? Nampak kan tak nampak sebab saya blurkan ni. Dia punya soalan pasal wooden block tu. Eh ni saya stop dulu.